Kalau lock pun macam tak macam ni kan. Lepas tu kalau kita nak buka pintu, dia macam tak keluar juga. Okey. Sekarang ni saya tak lock. Okey. Tapi bila nak buka tak boleh. Lepas tu saya pakai kunci. Okey, assalamualaikum. Anda dah tengok video tadi kan? Okey. Kalau terjadi macam tu, so apa yang perlu anda buat? Just pusingkan benda ni je. Pusing dia ke arah jam 12. Senang sahaja. Tak payah pening kepala. Macam tu. Okay. Kalau kita pusing dia, dia akan keluar kan. Okay, dia akan keluar. Kalau dia tak keluar, pusing dia ke jam 12. Pusing benda ni ke jam 12. Itu sahaja. Tak payah pening-pening kepala. Ya. Yeah? Ada setengah-setengah kes, benda ni tak nak keluar. So, sekarang menunjukkan jam 1. Tolak dia ke jam 12. Sekian, terima kasih. Selamat mencuba.